Tuan-tuan dan puan-puan, saya dipahamkan Ustaz Tuan Guru Haji Adi akan meletak jawatan dalam kadar segera. Saya dipahamkan dan kebetulan saya berada di Terengganu. Saya ingin ziarah beliau. Saya ingin menyatakan kepada beliau jika ini benar-benar berlaku, beliau ingin meletak jawatan sebagai Presiden yang PAS. Ini satu berita yang amat menggembirakan rakyat Malaysia. Dan berilah peluang kepada generasi lain yang mungkin pemikiran mereka terbuka, tidak tertutup seperti beliau. Dan ini satu berita yang baik. Dan saya percaya inilah saat yang ditunggu oleh ramai rakyat Malaysia, terutama sekali ahli-ahli PAS yang mungkin mereka merasa segan ataupun tidak mahu menyatakan Dato' Sri Adi-Adi letak jawatan segera. Mungkin mereka tidak berkesempatan untuk bercakap begitu, tetapi dipahamkan mungkin ini berita benar. Jadi kalau itu saya akan masuk sebentar lagi insyaAllah untuk bertanya kepada Tuan Guru Haji Adi, adakah beliau betul-betul nak letak jawatan? Kalau betul nak letak jawatan segera agar kita dapat memulihkan kembali dunia Islam, terutama sekali politik Islam di negara ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Butuh faham. Allah ni aku katakan hang butuh faham. Butuh faham. Macam pelak kau. Betul-betul macam pelak kau.